أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله بشكر kita kehadrat Allah Ta'ala kerana pada pagi atau pada hari ini, hari yang pertama kita buat PTPR, saya harap anak-anak murid saya dapat mengikuti kelas ini secara live ataupun anda boleh lihat rakamannya pada hari atau pada waktu kemudian. Walau bagaimanapun, saya berharap agar semua murid-murid tahun 6 agar dapat bersama-sama mengikuti pelajaran ini dan juga bertanya sekiranya ada apa-apa masalah yang dihadapi. Okay, anda boleh tulis pada chat ataupun respon dalam grup Telegram. Okay, kita mulakan kelas kita yang pertama hari ini. Tapi sebelum tu, tengok dulu apa yang ada. Okay. Pelajaran kita adalah Al-Lughatul Arabiyah Darjah 6. Okay, sebelum kita memulakan pelajaran, marilah sama-sama kita bacakan doa. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wa ansyur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahim. Rabbana ishrah lana sudurana wa yassir lana umurana. Allahumma akhrijna min zulumatil wahm wa akrimna binuril fahm waftah lana bima'rifatil ilm wa nawwir qulubana wa sahhil lana abwab fadlik ya arhamar rahimin. Jadi pelajaran kita yang pertama hari ini dan kitab bahasa Arab tahun ini merupakan kali yang pertama digunakan. Sebelum ini atau pada tahun lepas kitabnya lain, dan hari ini ini adalah tajuk-tajuk yang kita akan pelajari dalam tahun ini. Ini memang pertama kali di kalangan anda pun masih belum dapat kitab lagi. Jadi kita rujuklah. Saya akan cuba paparkan dalam skrin dan saya akan kirimkan dalam Telegram helaian-helaian buku teks atau kitab kita. Tahun ini kita akan belajar tajuk ini. Yang pertama, Ad-Darsul Awal Al-Marfu'at Minal Asma', Ad-Dars Tsani Al-Mansubat Minal Asma', Ad-Dars Tsalits Al-Majrurat Minal Asma', dan akhir sekali ada Ad-Dars Kitabatul Insya'. Okey, sebenarnya pada tahun lepas saya telah menerangkan serba sedikit tentang Al-Marfu'at Minal Asma', Al-Mansubat Minal Asma', Al-Majrurat Minal Asma'. Saya beri perkataan ringkas dia, Ismul Marfu', Ismul Mansub, Ismul Majrur. Jadi kenapa kita mempelajari tajuk-tajuk ini? Supaya kita boleh faham kenapa kataan atau kalimah bahasa Arab ini ada pelbagai baris dia. Bila kita mengaji, kadang-kadang ustaz yang ajar mengaji akan marah kerana salah baris. Walaupun perkataan yang sama, kadang-kadang bila salah baris akan membawa maksud yang berbeza. Contohnya, Ismul Marfu', Ismul Mansub, Ismul Majrur. Ini semua sebenarnya kalau satu perkataan tu dia sama tapi dia melibatkan baris yang berbeza. Kita cuba tengok sikit. Ha. Ini pun saya pernah ajar seberingkas pada tahun 5 yang lepas. Okay. Saya beri contohlah pada perkataan mufrad ni. Mufrad, mutanna, jamak. Ismul Marfu',
atau tajuk kita yang kita nak belajar hari ini, Al-Marfu'at Minal Asma'. Okay, tapi saya beri nama dia Ismul Marfu', Ismul Mansuh, Ismul Majrur. Okay, macam ni eh. Kalau mufrad, Mu'allimun. Kita tengok Ismul Ismul Marfu', bunyi dia Mu'allimun. Ismul Mansuh, dia jadi Mu'alliman. Ismul Majrur, dia jadi Mu'allimin. Semua ini berubah atas sebab-sebab yang tertentu. Makna dia sama. Mu'allimun maksudnya guru lelaki. Mu'allimatun maksudnya guru perempuan. Eh, mu'alliman, mu'allimatan, mu'allimatin, mu'allimin. Semua maksud lain tetapi fungsi dia berbeza. Ha, jadi sebab itulah bila kita mengaji, baris kita salah, ustaz yang ajar mengaji tersebut akan marah. Ini hati lari maknanya. Dia, kalau di sini, dia makna tak lari tapi fungsinya tu akan lari. Ha, bukan sahaja maknanya. Ha, fungsi ayat atau perkataan tu pun akan lari. Jadi, sebab itulah pentingnya anda tahu kenapa sekejap-sekejapnya kalau kita baca Al-Quran, kafirun, kafirin, muslimun, muslimin. Ha, inilah sebab-sebab dia. Ada ismul marfu', ada ismul mansub, ada ismul majrur. Okay. Kalau mustana, tengok dia tambah alif nun. Okay. Mu'allimani, mu'allimatani. Kalau ismul mansub pula jadi mu'allimaini. Okay. Lepas tu kita baca dalam doa iftitah kita. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Kenapa tak muslimun? Ha, sebab ada perkataan mina. Tu yang tu jadi ismul majrur. Eh? Mu'allimin. Okay, begitu juga jamak pada ismul marfu', dia jadi mu'allimun. Tambahan dia waw nun. Okay, bagi mu'annas pula tambahan dia alif ta. Tetapi ya, ada satu lagi. Saya tertinggal satu contoh dekat sini. Jamak, satu lagi jamak adalah jamak taksir. Jamak taksir. Jamak ni ada dua jenis. Maaf, jamak ada tiga. Jamak muzakkar, jamak mu'annas dan jamak taksir. Ha, macam ni mufrad ada dua. Jamak muzakkar, jamak mu'annas. Musanna pun ada dua. Jamak muzakkar, jamak mu'annas. Jamak untuk lelaki, jamak untuk perempuan. Maaf, musanna. Musanna, muzakkar, musanna, mu'annas. Tadi saya salah sebut eh. Maafkan saya. Mufrad ada mufrad muzakkar, mufrad mu'annas. Untuk lelaki, untuk perempuan. Musanna pun ada musanna muzakkar, musanna mu'annas. Okay, musanna untuk lelaki, musanna untuk perempuan. Tapi jamak sebenarnya ada tiga. Jamak muzakkar, jamak mu'annas dan satu lagi jamak taksir. Jangan keliru eh, kalau belajar ibadat ada je jamak tahir, jamak takdim. Itu belajar ibadat. Jadi belajar bahasa Arab jamaknya lain eh. Okay, jamak muzakkar salim, jamak mu'annas salim dan satu lagi jamak taksir. Kalau jamak taksir ni pula, tanda jamak dia, tanda jamak dia, tanda jamak pula. Tanda marfu' dia, tanwin. Sorry. Kalau tanwin, baris depan lah. Kalau mansub, macam ni. Okay. Kalau majrur, dia baris bawah. Okay. Itu untuk jamak taksir eh. Saya minta maaf pada kekurangan dekat sini. Pada jamak ni sebenarnya dia ada tiga patutnya. Okay, tak apa. Kita belajar sikit-sikit dulu. Okay, tajuk hari ini yang kita akan belajar, tajuk besar dia Al-Marfu'at Minal Asma'. Tajuk pendek dia ataupun sub tajuk dia. Okay. Pelajaran yang pertama ni, ada orang tanya kenapa tak cakap bahasa Arab eh. Kita pelan-pelan ni awal tahun. Pelan-pelan. Saya dah cuba dulu, saya masuk-masuk kelas, saya cakap bahasa Arab semua tertinggal. Jadi saya hari ini saya cakap bahasa Melayu lah, tapi pelajarannya adalah pelajaran bahasa Arab. Okay, ad-darsul awal al-marfu'at minal asma'. Okay, tajuk kecil dia adalah fa'il. Al-marfu'at minal asma' kathiratun minha. Jadi marfu'at minal asma' atau ismun marfu' ni dia ada banyak. Ada banyak dia punya nama-nama dia. Ada banyak jenis dia. Dalam darjah 6 kita belajar tiga sahaja. Tapi kalau sekolah menengah ada tambah lagi. Nanti kalau awak takhasus dalam bahasa Arab ada tambah lagi. Jadi kita fokus kepada tiga sahaja. Jadi ni kalau tak faham nanti awak mesej lah eh. Biar saya tengok ada tak orang mesej apa-apa dalam ni.
Okey, ada ramai yang tanya hello, alhamdulillah. Okey. Jadi nanti saya dah habis boleh semak balik mesej awak. Okey, saya teruskan balik semula kepada pengajaran kita tadi. Okey, hari ni kita nak fokus kepada al-fa'il. Apa objektif pelajaran kita pada hari ini? Objektif atau matlamat pelajaran kita hari ini ialah yang pertama. Saya nak tamat aja pelajaran kita pada hari ini. Awak tahu apa maksud fa'il? Kataan marfu', mansub, majrur saya dah pernah sebut masa darjah 5 kan? Fa'il pun sebenarnya dah pernah sebut. Mungkin terlupa ke apa, tapi hari ini tak boleh tidak awak mesti tahu apa maksud fa'il. Sama ada dalam bahasa Melayunya atau bahasa Arab. Pastikan habis dia pelajaran ni saya cakap wassalamualaikum, anda sudah memahami maksud fa'il. Yang kedua, awak mesti tahu yang fa'il mesti marfu'. Macam mana kita nak tahu marfu'? Apa tanda-tanda marfu'? Tadi saya dah tunjuk kan. Tanda-tanda marfu' tu sama ada tanwin dhammah. Tanwin ni mesti dhammah ataupun dhammah lah, berbaris dhammah. Marfu' mesti berbaris dhammah. Kalau satu pun dhammah. Kalau tanwin pun dhammah. Kalau musanna, tambahan dia alif nun. Lelaki ke, muzakkar ke, atau perempuan, mu'annas. Kalau jamak, tambahan dia waw nun. Baris hatta ni tak kisah. Tapi yang penting waw nun. Marfu' mesti tambahan dia waw nun, alif nun atau dhammah. Kalau mu'annas, dhammah juga. Tanwin ke baris satu pun dhammah juga. Alif nun. Yang jamak mu'annas ni tanwin, dhammah. Kalau baris satu pun dhammah juga. Al-mu'allimatu. Kalau ada al, dia bunyi al-mu'allimatu. Tak boleh al-mu'allimatun Kalau ada al, tak boleh al-mu'allimatun. Kalau ada al, dia jadi al-mu'allimatu. Kalau ini mu'allimun ni pun, kalau al, al-mu'allimu. Al-mu'allimatu. Tanwin ni terjadi sebab tak ada al. Okay. Sambung balik semula. Apa yang kita perlu tahu hari ni? Yang ketiga. Yang ketiga, nanti kita akan baca satu fikrah ataupun petikan. Awak dapat keluarkan contoh fa'il daripada petikan yang bakal kita baca nanti. Okay, yang tengah bermesej dekat komen tu, terus saya tak boleh baca terus lah sebab saya kena fokus kepada pelajaran ni. Nanti kalau sebelum habis nanti saya tengok apa, kalau ada apa pertanyaan kita inilah bincangkan. Okay, seterusnya apa aktiviti kita nak buat? Okay, hari ni saya akan bacakan petikan. Awak kena dengar petikan yang cikgu baca. Sebenarnya kena baca kalau dalam kelas. Cikgu baca, murid baca atau murid baca, kawan-kawan ikut. Jadi hari ni tak apalah, saya baca. Saya mengharap awak di rumah pun mengulang apa yang saya baca. Yang kedua, ulang cuba ulang ikut sebutan atau bacaan yang cikgu baca. Yang ketiga, salin, catat perkataan dan makna daripada petikan. Nanti saya akan berikan makna lah, saya baca-baca-baca. Lepas tu saya akan beri makna, jangan lupa catat mana perkataan-perkataan yang awak baru jumpa dan tahu maknanya. Yang keempat, latihan. Apa aktiviti atau latihan kita nak buat? Cuba kenali fa'il daripada petikan fikrah ataupun fikrah. Petikan dalam bahasa Melayu. Dalam bahasa Arab disebut fikrah. Fikrah ni petikan lah ataupun potongan cerita. Kalau dalam bahasa Inggeris, passage. Ada passage diberi, kita bincangkan. Okay. Yang kelima, ni yang kelima ni siapa yang mampu, tapi yang syarat semualah dapat hafazkan. Nanti kita akan, tadi objektif kita kena tahu maksud fa'il. Okay, saya akan beri makna dia dalam bahasa Melayu dan bahasa Arab. Jadi awak kalau dapat hafazkan tarikh fa'il ni dalam bahasa Arab yang akan saya beri nanti. Kemudian rakam suara, awak hafal tu awak rakam suara, beri pada saya secara personal message. Jangan dalam grup.
Tak perlu, nanti ramai, biar saya dengar seorang-seorang awak baca. Okey. Seterusnya, mari kita lihat apakah petikan yang kita nak belajar hari ini. Okey, di sini tertulis Iqra wa ta'ammal. Iqra maksudnya baca. Bukan saya je baca, hari ini nampak memang saya je baca. Sepatutnya awak yang menonton, awak kena baca juga. Wa ta'ammal. Wa ta'ammal. Macam mana nak buat? Awak kena ta'akul. Ataupun kalau tengok dari segi makna dia ni, awak kena perhatikan betul-betul. Ha. Baca kemudian perhatikan betul-betul. Ha, sedia eh? Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Sekali lagi. Tajuk dia ada tak tajuk dia? Tak apa. Tajuk dia ni lah kan. Okey. Hadza baitu jaddi Hisham. Hadza baitu jaddi Hisham. Yaskunu jadduhu fil qaryati. Al baitu min al khashab. Wa hawlahu ashjarun wa nabatatun. Yarji'u Hisham ila baiti jaddihi kulla yawmil utlati dirasiyah. Albaitu nazifun fil kharij wa murattabun fid dakhil. Yazra'ul jaddu az-zuhura amama albayt. Yusa'idu Hishamun jaddahu lihifzi nazafati albayt. Yuhibbu Hisham baita jaddihi. Yuhibbu Hishamun baita jaddihi. Okay, harap awak cuba baca berulang kali. Jangan tersangkut-sangkut lah kalau baca kan, macam baca Quran. Tapi yang ni jangan baca macam Quran. Haza baitu jaddi Hisham. Tak payah baca tinggi tu. Dia baca macam baca baca potongan cerita lah, baca karangan lah. Hadza baitu jaddi Hisham. Oh, sorry. Kita terbang pula. Ini rumah Datuk Hisham. Yaskunu jadduhu. Yaskunu maksudnya tinggal datuknya. Tapi takkanlah kita nak cakap tinggal datuknya. Kita buat ayat bahasa Melayunya. Datuknya tinggal fil qaryati, di kampung. Albaitu minal khashabi, rumah daripada kayu atau papan. Rumah daripada kayu atau papan. Wa haulahu ashjarun wa nabatatun, dan di sekelilingnya ada pokok dan juga tumbuh-tumbuhan atau tanam-tanaman. Saya nak test, nak tahu juga kan, dengar ke tak dengar. Kalau tak dengar, kena beritahu jugalah. Tengok ada tak. Oh, saya cakap kabur. Memang kabur saya. Saya harap-harap nanti. Okay, apa yang ada. Okay, suara dengar ya. Okay, kalau kabur mungkin saya. Okay, saya akan cuba perbaiki dari masa ke semasa. Okey, nampak tak ada masalah suara, cuma gambar je kabur. Boleh saya teruskan lagi. Wa haulahu ashjarun wa nabatatun. Di sekeliling rumah ni, di sekelilingnya pokok-pokok dan juga tanam-tanaman. Yarji'u Hishamun ila baiti jaddihi kulla yaumil utlati dirasiyah. Hisham balik ke rumah datuknya setiap hari cuti sekolah. Albaitu nazifun fil kharij wa murattabun fid dakhil. Rumah maksudnya rumah datuknya ni nazifun, bersih, fil kharij, dari di luar, wa murattabun, dan teratur, fid dakhil, di dalam. Yazra'ul jaddu az-zuhura amama al-baiti. Datuk ataupun datuk menanam bunga-bungaan
di hadapan rumah. Ada bunga ni kan. Yusa'idu Hisham jaddahu lihifzi nazafatil bait. Hisham membantu datuknya untuk menjaga kebersihan rumah. Yuhibbul Hisham baita jaddihi. Hisham sayang rumah datuknya. Kena sebut juga Hisham ni patutnya sayang datuknya jugalah. Okey. Saya harap tak ada, kalau ada apa-apa pertanyaan boleh tulis dalam mesej lah, nanti saya balas dalam komen eh. Okay, ini adalah perkataan-perkataan penting. Nanti saya akan berikan juga salinan PowerPoint ni ke dalam grup. Perkataan-perkataan penting dalam tajuk ini. Jadun, datuk. Al-Qaryatu, kampung. Al-Khashabu, kayu atau papan. Ashjarun, pokok-pokok. Ini saya salah. Saya nak cuba letak nombor 2 tu dalam bahasa Arab. Tak keluar pula nombor 2. Jadi saya tertulis pokok 2 kali. Sebenarnya kalau dalam Jawi, kalau benda perkataan tu sama, kena letak nombor 2 kan Jawi. Ini salah eh. Saya dah beritahu awal. Ini tolong betulkan. 2 ni 2 Arab. Okay, nabata tu. Tanam-tanaman. Okay, kalau macam ini, dia kata ganda. Tapi kata ganda berima kan, tak sama. Tanam-tanaman. Jadi kena buat sempang. Tapi kalau sama macam pokok-pokok ni, kena letak nombor 2. Okay. Sebenarnya al-utlatu cuti, nazifun bersih, murattabun tersusun, ad-dakhilu dalam rumah, tadi al-khariju luar, az-zuhuru bunga-bungaan. Eh, kataan seterusnya saya kategorikan yang tadi ni semua kata nama eh. Yang biru ni semua kata kerja. Yaskunu tinggal, yarji'u balik, yazra'u menanam, yusa'idu menolong atau membantu, yuhibbu sayang atau suka. Okay. Ha, ni bahagian yang sering yang kelabu ni. Harfun. Harfun ni tak semestinya harfu jar tau. Macam fi, il, min, ila, li ni semua harfu jar. Tapi haula ni harfun dia bukan harfu jar. Dia zarah. Kan? Haula amama. Eh. Fi, di, min, dari, ila, ke, li untuk. Haula di sekeliling, amama di hadapan. Okay. Zarah saya belum ajar lagi. Kalau huruf jar saya dah ajar dan semua dah hafal kan. Jadi saya harap tak lupa. Lepas ni kalau jumpa perkataan harfu ni saya dah tak tulis dalam kalimah mufradat lah. Kalimah mufradat ni perkataan seerti yang biasanya perbendaraan kata baru lah cikgu catat. Kalau dah tahu tak perlu catat lagi kan. Jadi saya harap perkataan-perkataan ni nanti awak catatkan. Dan kalau boleh hafal lah. Bila orang tanya, kita dah ada banyak mufradat ataupun perbendaraan kata bahasa Arab. Seterusnya. Okey. Di seterusnya ini yang antara objektif kita pada hari ini, kita belajar tentang al-fa'il. Semua nak tahu, semua kena tahu, semua wajib tahu maksud fa'il. Ta'riful fa'il wa aqsamuhu. Al-fa'il huwa al-ismul marfu'. Al-fa'il huwa al-ismul marfu'. Saya ingat ini tadi kesan. Yaqa'u ba'da fi'lin mabniyan lil ma'lum wa yadullu ala man fa'ala al-fi'la aw ittasafa bih. Wa huwa ala qismaini zahirin wa mutmarun. Okey, saya berikan maknanya dalam bahasa Melayu. Apa itu fa'il dan tarif fa'il dan juga bahagian-bahagian dia. Fa'il, al-fa'il huwa adalah ismul marfu', kata nama marfu'. Ingat kata nama marfu' ni tanda dia apa tadi cakap? Dhamma atau tambah alif nun atau tambah waw nun. Kalau perempuan tambah alif ta. Jadi ismul marfu', marfu' tu ingat eh tanda-tanda dia sama ada dhamma atau tambah alif nun atau tambah waw nun atau alif ta dia punya kalau alif ta tu muallimatu mesti dhamma juga. Kalau jama' taksir pun mesti dhamma juga. Okey.
huwa ismul marfu' yaqa'u terletak ba'da fi'lin mabni lil ma'lum. Dia terletak selepas kata kerja. Jadi kita nak tahu dia fa'il, dia biasanya terletak selepas kata kerja. Lil ma'lum, mabniyin lil ma'lum. Nanti ada satu fa'il mabni lil majhul. Itu kemudian kita akan belajar. Hari ini kita belajar fa'il mabni lil ma'lum. Apa itu fa'il mabni lil ma'lum? Fa'il mabni lil ma'lum huwa fa'lu alladhi yadhkuru fa'iluhu wa ya'rifuhu sawa'un akana hadzal fa'il zahiran aw dhamiran. Okey, fa'il mabni lil ma'lum ni adalah fa'il atau kata kerja yang menyebut pelakunya. Yadhkuru fa'iluhu, dia beritahu siapa pelakunya. Wa ya'rifuhu, dan yadhkuru fa'iluhu wa ya'rifuhu, dan memberitahu seperti dan kita mengetahuinya sama ada dia ni fa'il zahir atau dhamir. Yang ini kemudian nanti saya akan terangkan. Jadi yang paling penting kat sini, fa'il ni mestilah dia adalah kata nama marfu'. Kemudian kedudukan dia dekat fa'il, selepas fa'il. Tapi nanti dia ada bahagian dia, zahir wa mudmarin. Okay, zahir ni sebelum saya akan ceritakan ataupun saya akan terangkan pelajaran yang berikutnya. Tapi saya beri penerangan sikit lah. Zahir ni kita nampak lah siapa pelakunya. Contohnya Muhammad makan nasi. Okay, kita tahu Muhammad yang makan. Kalau mudmarin ni dia guna ganti nama. Dia makan nasi. Jadi namanya tak dinyatakan. Dia beritahu dia. Okay, jadi tapi kita tahulah dia tu adalah orang yang makan nasi tu. Cuma namanya tak dizahirkan. Jadi sama ada fa'il ni zahir wa mutmarin. Sama ada dizahirkan ataupun digunakan ganti nama. Saya harap setakat ni jelas. Okay, saya nak tengok dulu dekat komen ada apa-apa orang tanya tak. Okey. Ada yang cadangkan supaya tukar kualiti jadi 360. Nanti saya akan cubalah. Ini adalah pertama kali saya lakukan. Okey, terima kasih Khursyidul Iman. Tadi dia kata dah tak kabur. Alhamdulillah. Tapi sebenarnya pada gambar tu memang ada kabur sikit lah. Pada PowerPoint saya rasa dia jelas. InsyaAllah. Betul eh? Tak apa. Yang lambat ni kita boleh tengok rakamannya nanti lah semula. Okay, kembali semula. Okay, saya harap kalau ada apa-apa pertanyaan bolehlah bertanya dalam komen ataupun dalam grup Telegram. Okay. Di sini saya nak tunjukkan daripada petikan manakah fa'il daripada petikan al-fa'il. Okay, mana dia dalam petikan atas fikra di atas saya letakkan sini tulisan merah. Yaskunu jadduhu, yang merah ni lah fa'il. Fa'il adalah pelaku perbuatan. Perbuatan dia yaskunu ni perbuatan, tinggal, dia tinggal. Kat sini pun ada fa'il matmur ni, kata ganti nama kat sini. Yaskunu jadduhu, perbuatan dia tinggal. Siapa yang tinggal? Jadduhu, datuknya. Jadi yang tulisan merah ni adalah fa'il. Apa saya kata tadi? Fa'il mesti marfu', nampak? Jadduhu, dia tak jadi jaddihi. Hishamun, yarji'u hishamun. Yarji'u ni fa'il. Okay, hishamun ni fa'il. Hishamun, nampak? Hishamun. Yazra'u, tanam. Datuknya menanam. Okay, al-jaddu, datuk. Okay, tengok al-jaddu. Kalau ada al, dia tak dijadun eh. Tapi kalau ada domer mutasil ni, jadduhu pun tak ada al juga tau. Jadi dia nak tak perlu ada al kalau, tak perlu tanwin kalau ada domer ini, domer mutasil ataupun ada al. Okay, al-jaddu adalah fa'il, pelaku. Apa yang dia lakukan? Tanam.
pelakunya adalah Datuk. Yusa'idu perbuatannya membantu. Siapa yang yang lakukannya, yang lakukan perbuatan membantu tu Hishamun. Tengok lagi dia punya ni ismu marfu' mesti dhammah atau alif nun atau waw nun. Kita belum jumpa lagi yang alif nun dengan waw nun. Pelajaran akan datang, saya akan tunjukkan. Okey. Yuhibbu Hishamun. Yuhibbu Hishamun. Yuhibbu adalah fa'il, fa'il pelaku. Ini jangan keliru fa'il dengan fa'il. Okey, yang hitam, yang hitam ni fa'lun, yang merah ni fa'il, pelaku. Fa'il adalah pelaku. Tulisan merah ni mesti marfu. Saya harap awak jelas Ingat bila kita menyebut atau bila kita membaca Al-Quran, kalau awak baca jaddi dengan jaddu, maknanya datuk. Tetapi apabila fungsi dia jadi ismul mansub ke ismul marfu' ke, fungsi dia jadi lain. Di sini kita mesti sebut jadduhu. Dia tak boleh jadi jaddihi, jaddahu, jaddahu. Tak boleh. Jadi saya harap anda faham apa maksud fa'il. Okay, macam mana kita nak jumpa, nak kenal macam mana kita nak kenal fa'il? Fa'il mesti marfu'. Okay, dan seterusnya anda boleh carilah. Kalau diberi petikan yang lain, anda boleh kenal. Macam mana nak kenal? Kita boleh kenal fa'il, dia terletak di sebelah atau selepas fa'lun. Ataupun dia letak, kalau sebelum boleh juga. Contohnya kita buat Hisham yarji'u. Yang penting fa'il ni dia kedudukan dia selepas ataupun dia berdekatan dengan fa'il. Dan dia mesti marfu' atau baris depan. Okey. Kalau ada pertanyaan sekali lagi, saya ingatkan boleh tulis di komen ataupun tulis di Telegram Alhamdulillah, setakat ini saya harap semua dapat faham apa yang saya terangkan sebentar tadi. Hari ini memang saya cakap bahasa Melayu je penuh. Kalau kadang kelas nanti, insyaAllah saya cuba 50% saya cakap dalam bahasa Arab lah. Tapi biasanya tak jadi pun. Nak dapat 10% cakap bahasa Arab, nanti semua orang tengah-tengah paksa juga cakap bahasa Melayu. Apapun yang paling penting, kita faham. Yang paling penting adalah faham. Apa yang kita nak faham, tadi saya cakap, mesti tahu maksud fa'il. Sekali lagi, kalau orang tanya apa itu fa'il? Fa'il adalah pelaku. Fa'il adalah pelaku. Ataupun orang yang melakukan kerja. Okay. Level tinggi sikit, awak tahu apa itu fa'il, boleh baca ni dalam bahasa Arab. Al-fa'il huwa ismul marfu'. Ma huwa fa'il? Al-fa'il huwa al-ismul marfu'. Okay, satu. Nombor dua, yaqa'u ba'da fi'lin mabniyin lil ma'lum. Okay, itu nombor dua, poin nombor dua. Okay, yang pertama, fa'il adalah ismu marfu'. Yang kedua, dia terletak selepas fa'il mabni lil ma'lum. Okay, tapi tarikh ni sebenarnya kita boleh juga terima. Kadang-kadang fa'il ni terletak juga sebelum. Qabla pun boleh juga. Yaqa'u ba'da au qabla, sebelum atau selepas fa'il mabni lil ma'lum. Okay. Yang ketiga, wa yadullu ala man fa'ala al-fi'la au ittasafa bi. Dan dia menerangkan orang yang melakukannya atau menerangkan menerangkan fa'il tersebut. Okay. Harap awak boleh hafal maknanya dalam bahasa Arab. Siapa yang boleh hafal sampai sampai sini je. Kisma ini nanti itu dia punya bahagian lah. Takrif dia sampai sini je. Fa'il, al-fa'il huwa al-ismul marfu'. Yaqa'u ba'da fi'lin mabniyin lil matlum. Wa yadullu ala man fa'ala al-fi'la au ittasafa bi. Ada tiga bahagian takrif fa'il ni. Yang pertama, wa ismul marfu'. Yang kedua, ya fa'u ba'da fi'lin mabni lil ma'lum. Bahagian yang ketiga,
wa yadullu ala man fa'ala al-fi'la au ittasafa bih. Jadi kalau nak senang hafal, bagi yang pada tiga, kita mudahlah untuk menghafal. Okey, kalau siapa yang nak cuba menghafal, boleh cuba hafal dan bacakan secara rakaman suara, hantarkan personal pada saya. Saya simpanlah. Siapa yang boleh buat, saya simpan. Jadi kehadiran awak ni, awak nyatakan awak hadir. Tapi siapa yang boleh rakam, dia punya, kalau ada band lah, pelajaran ni ada band, saya beri band dia lebih lah daripada ni. Maksud band tu, penilaian markah, saya nak beri awak. Siapa yang dapat beri, dapat hantarkan saya rakaman, dia hafal takrif fa'il ni, pentaksiran dia lebih sikit lah. Kalau dah jahat 6 sebenarnya dia orang, terutama BAK lah, dia orang akan mengejar semua nak band 5, band 6. Tapi kadang-kadang tak buat kerja pun nak juga band 5, band 6. Tak boleh lah. Kita mesti tunjukkan yang kita ada usaha. Bila ada usaha, cikgu nak beri awak 5 ke 6 ni memang susah lah nak beri. Tapi kalau awak dapat tunjukkan, kalau band 6 ni awak boleh ajarkan kawan, awak boleh ahlak pun bagus, boleh dapat 6. Kalau band 5 ni awak memang boleh hafal, boleh buat semua kerja, okey, itu dapatlah band 5. Tu dalam BAK lah. Untuk LA ni, saya nilaikan awak di hati. Kalau tak ada peksa, baru itu saya kira. Jadi cuba buat yang terbaik, cuba ingat, cuba hafaz mana-mana yang penting. Apa lagi yang perlu kita ni, tengok balik objektif tadi. Okay. Awak mesti tahu fa'il mesti marfu', boleh bezakan. Kalau selain daripada marfu' ni, itu fa'il ke bukan? Kita tengok balik dalam petikan tadi. Kita tengok yang sebenarnya ada ismun lain tau. Kalau awak tengok, minal khashabi, al khashabi ni ismun juga, tapi dia bukan ismul marfu'. Tengok dia baris dia bawah, minal khashabi. Jadi ni bukan ismul marfu'. Tengok lagi perkataan. Yaumil, tengok al utlati ni ismun ni, tapi dia bukan ismul marfu'. Tengok dia baris bawah, maknanya dia ismul majrur lah kan. Nanti kita akan, yang tu kita akan belajar kemudian. Cuma kita nak tengok dia ismun marfu' ke bukan. Kalau kita tengok nazifun ni, nazifun ni dia adalah marfu', tapi dia ismun marfu', tapi dia bukan fa'il. Ismun marfu', dia ismun marfu', tapi bukan fa'il. Kenapa? Dia marfu', tapi dia bukan fa'il. Kerana dia tidak terletak dekat fa'il. Kan tadi syaratnya fa'il mesti dia yaqa'u ba'da au qabla fa'lun. Fa'il ni mesti terletak di antara fa'il. Jadi tak ada fa'il dekat sini. Maksudnya dia ismu marfu' tapi bukan fa'il. Kalau kita tengok macam ni pun, murattabun. Ni ismu ni, ismu marfu' ni. Tapi adakah dia fa'il? Ada tak fa'il? Fa'il ni macam yarji'u, yaskunu, yazra'u, yusa'idu, yuhibbu. Jadi kalau yang dekat-dekat dengan dia, itulah fa'il. Lagi, apa lagi? Saya harap kita mencapai ketiga-tiga objektif pelajaran kita hari ini. Tahu maksud tadi, sekurang-kurangnya awak tahulah fa'il ini adalah orang yang melakukan perbuatan tersebut. Fa'il ni mesti marfu'. Kedudukannya biasanya dekat sebelah fa'lun. Yang ketiga, dapat keluarkan fa'il daripada petikan. Saya harap bukan saja petikan yang kita baca hari ini, kalau diberi petikan-petikan yang lain pun awak boleh cari fa'il. Dengan cara kita tahu fa'il mesti marfu'. Dan satu lagi, fa'il kedudukannya berhampiran, biasa selepas atau sebelum fa'lun, kata kerja. Sebelum atau selepas kata kerja. Bila ada pekerjaan, adalah pelaku dia. Jadi fa'il adalah pelaku sesuatu pekerjaan. Ada apa pertanyaan? Saya cek sekali lagi kalau dalam ruang ni ada. Tak salah ni. Tak apa-apa, nanti tanya dalam ni. Saya pun tak faham ni. Khariji
tak salah. Nanti nanti sambung pertanyaan ni dalam Telegram eh. Ha, lambat ke cepat ke, yang paling penting ingat objektif kita tercapai eh. Saya nak awak tahu maksud fa'il, sebaik-baiknya hafaz makna fa'il dalam bahasa Arab tersebut. Cara nak hafaz, saya dah beritahu tadi, bahagikan dulu. Dia ada tiga. Tiga ni. Kemudian cuba hafalkan. Kalau dah dapat hafal, sila hantarkan. Kalau tak pun, awak tahulah. Yang paling penting awak tahulah fa'il ni orang yang melakukan atau si pelaku. Dia mesti marfu. Tak boleh lain-lain. Kalau Al-Baiti, dia bukan. Kalau Muhammadin, dia bukan ismul marfu. Muhammadan, dia bukan fa'il. Ingat. Okay. Saya harap tak ada masalah. Tiga objektif yang saya senaraikan ni anda dapat kuasai. Kalau dah dapat, okeylah. Kalau siapa-siapa ada masalah untuk menguasai tiga objektif kita pada hari ini, sila teruskanlah pertanyaan anda di dalam Telegram eh. Okey. Alhamdulillah, saya kira kan lebih kurang 35 minit atau 40 minit telah bersama saya untuk tajuk kita pada hari ini. Mudah-mudahan apa yang kita belajar tak banyak sikit, lagi baik, lagi banyak. Anda dapat dan boleh kongsikan bersama. Tak apa, tak apa. Lambat tak kisah. Lambat tak kisah. Yang penting dekat dalam Telegram nanti, awak kena tulis hadir eh. Hari ni siapa yang hadir kena tulis eh. Saya akan berikan formatnya. Siapa yang telah menonton rakaman video saya, sama ada live atau rakaman, anda dikira hadir pada hari ini. Okay, insyaAllah kita akan jumpa lagi pada pelajaran sambungannya. Jadi sebelum tu marilah sama-sama kita bacakan doa. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberkati ilmu kita pada hari ini dan kita tak lupa apa yang kita ingat. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya Fattah ya Alim, iftah qulubana futuhal 'arifin. Allahumma inna nastaudi'uka ma 'allamtana فارده إلينا عند حاجتنا إليه ولا تنسناه يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Okay. Di jumpa dalam Telegram. Ada apa-apa pertanyaan, sila kemukakan di sana. InsyaAllah saya akan jawab di sana. Ilal liqa'.